Pakai jemur. Izin. Tak kurang dia premium ni. Baik tu. Ya, ini harik tadi ya.
Ya wei, dosa. Pinta, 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 pinta. Dosa tu, esok sabito. Pakpakan yang sesi yang pakpakan barang dari Kipau ya. Tak tahu kau kena mana? Air mah, air buang. Ya kau pensa. Teris. Wow, kita suau. Baik kita. Kenapa ini? Pinot mo tayo na. Adam, Side out. Race to score. Three and team zero. Serve, good level. City last. Pinsa, pinsa. Pinsa, Miku. Anak Saddam, anak Saddam.
انا صدام دول انا صدام دول صدام صدام بلا توك صدام لجيت ها باقي صدام بايدنا